Perniagaan kecil seperti kedai runcit Pak Ali sering menjadi nadi kepada komuniti setempat. Mereka menyediakan keperluan harian, mengenali pelanggan secara peribadi dan beroperasi dengan cara yang sangat tradisional. Begitu juga dengan gerai Mak Kia di pasar malam yang sentiasa sibuk melayan pelanggan. Namun, ramai peniaga kecil seperti mereka jarang menyimpan rekod kewangan yang lengkap atau teratur. Biasanya, mereka hanya mencatat duit masuk duit keluar sih atau hutang pelanggan dalam buku nota kecil atau di atas kertas resit sahaja. Inilah yang dipanggil rekod tak lengkap. Catatan kewangan yang tidak mengikut sistem catatan bergu di mana setiap transaksi tidak direkodkan secara menyeluruh. Tanpa rekod lengkap, sukar untuk tahu sama ada perniagaan untung atau rugi, memohon pinjaman bank atau membayar cukai dengan betul. Kadang-kadang, peniaga sendiri keliru dengan jumlah sebenar yang diperoleh tapi jangan risau walaupun maklumat yang ada tidak sempurna kita masih boleh menyusun semula data yang ada seperti menyusun kepingan jigsaw puzzle untuk mendapatkan gambaran kewangan sebenar perniagaan di sinilah peranan kita sebagai detektif kewangan bermula mencari meneliti dan menghubungkan maklumat yang ada dengan menggunakan teknik khas kita boleh menyediakan penyata kewangan walaupun maklumat yang ada sangat terhad dan tidak lengkap. Jom kita mulakan dengan kaedah paling mudah untuk membantu peniaga kecil memahami dan mengurus kewangan mereka dengan lebih baik. Kaedah perbandingan ialah cara paling ringkas untuk kira untung rugi dari rekod tak lengkap. Caranya, bandingkan kedudukan kewangan awal dan akhir tahun. Jika modal bertambah, perniagaan untung. Kumpul maklumat penting, modal awal, modal akhir, ambilan, wang berbarang yang diambil pemilik dan modal tambahan, suntikan modal baru. Gunakan formula, untung, rugi bersih, iwa, modal akhir plus ambilan, minus modal awal plus modal tambahan. Formula ini tunjuk perubahan sebenar modal akibat operasi perniagaan. Kaedah ini sesuai untuk perniagaan kecil yang hanya ada maklumat asas, mudah dan pantas. Jom kita lihat satu contoh masa nyata untuk lebih faham cara kira untung rugi perniagaan kecil. Puan Zaleha memulakan perniagaan tudung dengan tunai RM500 dan stok bernilai RM2,000. Semua ini adalah modal yang digunakan untuk memulakan operasi kedai kecilnya. Pada permulaan, tiada hutang, jadi jumlah modal awal ialah RM2,500. Selepas setahun, aset Puan Zaleha bertambah. Tunai RM3,000, stok RM1,500 dan pelanggan berhutang RM200 namun dia juga ada liabiliti iaitu hutang pembekal sebanyak 400 untuk kira modal akhir kita jumlahkan semua aset dan tolak liabiliti 320 plus 150 plus 200 minus 400 ribu sepanjang tahun puan zaleha juga mengambil 800 daripada perniagaan untuk kegunaan peribadi yang dipanggil ambilan selain itu beliau menambah modal sebanyak 1000 ke dalam perniagaan sebagai modal tambahan semua maklumat ini penting untuk kiraan untung rugi. Masukkan ke dalam formula. Maparam Vivuzilu Gigiratus plus Malapratus minus 2 plus Aram Saribos igua 5 Vivuratonius di Vivulimatus wila Sarivio Inilah cara mudah untuk kira untung bersih. Jadi untung bersih Puan Zaleha untuk tahun tersebut ialah ialah Sarivio Ini hasil usaha dan pengurusan kewangan yang baik. Dengan maklumat asas seperti ini, kita boleh kira prestasi perniagaan dengan mudah dan yakin. Mudah kan? Anda pun boleh cuba untuk perniagaan sendiri. Kaedah analisis pula lebih terperinci. Kita susun semula semua transaksi untuk dapatkan butiran jualan, belian dan perbelanjaan. Proses ini penting untuk memastikan setiap urus niaga direkod dengan tepat supaya tiada maklumat yang tertinggal. Dengan cara ini, kita dapat mengenal pasti aliran wang dan memahami corak perbelanjaan serta pendapatan syarikat. Mula dengan ringkasan buku tunai, analisis semua wang masuk seperti hasil jualan dan kutipan hutang, serta wang keluar seperti belian, bayaran hutang dan perbelanjaan harian. Setiap transaksi direkodkan dengan teliti untuk memastikan tiada satu pun yang terlepas pandang. Seterusnya, bina akaun kawalan belum terima untuk mengenal pasti jumlah jualan kredit yang masih belum diterima dan akaun kawalan belum bayar untuk merekod belian kredit yang masih belum dijelaskan. Ini membantu kita mengurus hutang dan piutang dengan lebih berkesan. Kumpul maklumat perbelanjaan lain seperti sewa, gaji, bil utiliti dan kos operasi lain. Semua dokumen ini perlu disusun dan direkodkan supaya gambaran kewangan lebih jelas dan terperinci. Buat pelarasan untuk belanja prabayar atau terakru jika perlu, seperti bayaran sewa yang dibayar awal atau gaji yang masih belum dibayar. Pelarasan ini memastikan akaun lebih tepat dan mencerminkan kedudukan sebenar kewangan. Akhirnya, sediakan akaun perdagangan dan untung rugi untuk mengira untung bersih syarikat. Langkah ini penting untuk menilai prestasi perniagaan sepanjang tempoh tertentu. Dengan kaedah ini, kita dapat melihat gambaran penuh kewangan perniagaan, membantu membuat keputusan yang lebih bijak dan merancang masa depan syarikat dengan lebih yakin. Kini anda tahu dua kaedah utama untuk urus rekod tak lengkap, kaedah perbandingan untuk jawapan pantas dan kaedah analisis untuk butiran lengkap. Ilmu ini sangat berguna sama ada untuk lulus peperiksaan atau urus perniagaan sendiri. Cuba reka contoh sendiri, senaraikan aset liabiliti dan urus niaga kemudian kira untung rugi guna kedua-dua kaedah latihan akan mantapkan pemahaman anda dalam topik seterusnya kita akan belajar tentang kawalan dalaman cara elak masalah rekod tak lengkap sementara itu teruskan jadi detektif kewangan dan selesaikan teka-teki perniagaan selamat mencuba jumpa lagi